Bernama Global kembali dengan laporan terkini sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan. Sesulan Pemetuaian Perjanjian Damai KL hari ini, Thailand akan membebaskan 18 anggota tentera Kemboja yang ditahan sebagai sebahagian daripada Perjanjian Damai yang dimetuai antara kedua-dua negara jiran itu, menandakan satu pencapaian baharu dalam usaha memulihkan kestabilan dan kepercayaan di sepanjang sempadan bersama mereka. Perdana Menteri Thailand Anutin Charnvirakul berkata, keputusan tersebut mencerminkan komitmen kedua-dua pihak terhadap keamanan, kedaulatan dan saling menghormati. Di bawah perjanjian damai KL itu, Anutin berkata kedua-dua pihak akan mula melaksanakan semua perkara yang telah dipersetujui termasuk penarikan segera senjata berat dari kawasan sempadan bagi memastikan keselamatan dan membina semula keyakinan dalam kalangan komuniti setempat. Anutin juga merakamkan penghargaan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim atas kepimpinan beliau dalam menegakkan perpaduan ASEAN dan kepada Trump atas komitmen pribadi beliau terhadap keamanan antara Thailand dan Kemboja. Pemimpin Thailand itu menegaskan pelaksanaan penuh perjanjian tersebut akan menjadi asas kepada keamanan yang berkekalan. Anutin turut mengumumkan pementerian dua dokumen ekonomi utama iaitu kenyataan bersama yang menggariskan rangka kerja bagi perjanjian perdagangan timbal balas antara Amerika Syarikat dan Thailand serta memorandum persefahaman mengenai kerjasama dalam mineral kritikal yang bertujuan memperkukuh rangkaian bekalan yang berdaya tahan dan mampan untuk tahun-tahun mendatang. Dalam menghadapi cabaran serantau ketidaktentuan geopolitik dan peningkatan pemecahan geoekonomi, Perjanjian Perdagangan Barangan ASEAN A3 yang dinaik taraf mewakili satu langkah penting ke hadapan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, sidang kemuncak Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP ke-5 pula akan memberikan momentum penting untuk pelaksanaannya. Beyond ASEAN Plus One Framework, we are accelerating the Regional Comprehensive Economic Partnership, the world's largest free trade pact. We will host the fifth RCEP Leaders Summit tomorrow to give a new mem momentum to this implementation. Perdana Menteri juga optimis penanda tanganan kawasan perdagangan bebas ASEAN China 3.0 pada 28 Oktober akan membuka lembaran baru dalam perkongsian mereka. A3 yang dinaik taraf memberikan lebih banyak konsesi untuk barangan yang diperdagangkan dalam kalangan negara anggota. Rangkaian Keselamatan AI ASEAN (AI Safe) bertujuan memperkukuh etika, keselamatan dan tadbir urus yang baik dalam segmen kecerdasan buatan di seluruh rantau ASEAN. To ensure technology remains our servant, not our master, we will establish the ASEAN AI Safety Network (AI Safe) to embed ethics, safety and sound governance in the use of artificial intelligence. Perdana Menteri juga menekankan keperluan ASEAN untuk kekal proaktif dalam menangani perubahan ekonomi global. Justru ASEAN tidak boleh berdiam diri, sebaliknya perlu mempunyai keberanian untuk membentuk perkongsian baharu serta pandangan jauh untuk memperkukuh hubungan sedia ada. Rising protectionism and shifting supply chains remind us that resilience depends on adaptability. ASEAN must not stand still. We must have the courage to forge new partnerships and the foresight to deepen existing ones. In that spirit, we hosted the second ASEAN GCC and the ASEAN-GCC China summits earlier this year. Tomorrow, we convene the fifth RCEP Leaders Summit, advancing the world's largest free trade area Kementerian Komunikasi Serita Seranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah diminta untuk meneroka beberapa bidang kerjasama dengan Timur Leste termasuk perkongsian pengalaman Malaysia dalam pelaksanaan rangkaian 5G. Menurut Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fadil, ia susulan arahan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas pemeteraian dua memorandum persepahaman MOU penting pada Sabtu yang bertujuan memperkukuh kerjasama antara agensi kerajaan kedua-dua negara. Beberapa aspek terutamanya aspek hubungan akan diberi perhatian dan akan meminta MCMC untuk menelitinya. Kerajaan Timur Leste turut menunjukkan minat terhadap pusat sebaran maklumat nasional NADI, serta kabel dasar laut. Fahmi menyifatkan kemasukan Timur Leste sebagai anggota ASEAN ke-11 sebagai detik bersejarah dan langkah penting dalam peluasan komuniti ASEAN. So this is a very good first step. Uh, we managed to conclude, uh, prepare all of the MOUs uh, in record, record time, less than a month, uh, after my visit with uh, the Prime Minister of Malaysia to Timor Leste in uh, September. So the two uh, MOUs were the first to be signed uh, yesterday, and we're very proud of that fact. Uh, and we look forward to strengthening bilateral relations uh, between our two uh, friendly and, and brotherly nations. Mm -hmm. Semalam, Kementerian Komunikasi Timur Leste memaklumkan bermula 17 Oktober lalu, Malaysia telah mengaktifkan rangkaian sistem roaming 4G di Timur Leste dengan kerjasama Timur Leste's National Communication Authority, operator tempatan. Sementara itu Fahmi berkata Malaysia berbangga menjadi tuan rumah kepada lebih 2900 pengamal media dari seluruh dunia dan berharap sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan akan berjalan dengan lancar. Members of the media, we are extremely proud to not only witness a very historic moment, the accession of the 11th member of ASEAN, Timor-Leste, at a time where Uh, uh we are growing the ASEAN community for uh, the Ministry of Communications Malaysia we are also extremely proud